Pagi ini kedua pasukan dimulakan dengan pasukan Mizda. Dimulakan dengan memperkenalkan pegawai-pegawai perlawanan akhir. Dimulakan dengan pengadil pertama, Encik Nur Afandi Syarif. Pengadil yang kedua, Encik Abu Bakar Ali. Berikut diumumkan pemain-pemain yang mewakili pasukan Rizda. Diketuai oleh Ketua Pasukan, pemain jersey nombor 8, Muhammad Edi Zulikwan. Jersey bernombor 12, Cik Zulhanif. Pemain jersey nombor 1, Muhammad Azrul. Pemain jersey nombor 11, Muhammad Syafiq. Pemain jersey nombor 2, Nurul Helmi. Jersey bernombor 7, Muhammad Hakim. Dan jersey bernombor 4, selaku libero, Nur Syahrul. Jurulatih pasukan Rizda ialah Abdul Mubi. Seterusnya ialah senarai pemain-pemain yang mewakili pasukan BJSTVC. Dimulai dengan pemain nombor 3, Hamzah Panjang. Pemain jersey nombor 4, Muhammad Arif. Pemain jersey nombor 9, Faizuddin. Jersey nombor 7, Alif Syafiq. Jersey nombor 8, Muhammad Afiq. Dan jersey bernombor 11, Muhammad Rosdi. Manakala libero bagi pasukan BJSTFC, Saudara Mokzani. Jurulatih pasukan ini ialah Saudara Hafiz.
seterusnya di gelanggang B ialah perlawanan bagi kategori wanita. Perlawanan menemukan pasukan Wan Mata Viti dan juga pasukan SAVC. Diumumkan pegawai-pegawai perlawanan bagi perlawanan ini dimulakan dengan pengadil pertama Encik Abu Bakar Ali dan juga pengadil kedua Muhammad Nizam bin Jain. Seterusnya diumumkan pemain-pemain yang mewakili pasukan Wan Mata Viti. Dimulakan dengan pemain jersey bernombor 1 Nur Zakiratul Shima, pemain nombor 3 Nur Syakina, pemain nombor 5 Nur Syuhana, pemain berjersey nombor 8 Ikhli Munawara, pemain nombor 9 Nur Nabila, dan pemain berjersey nombor 12 Nur Raini. Manakala yang pemain di biro berpaskan ini ialah pemain jersey bernombor 4 Nurul Izzati. Durante bagi pasukan Wan Mata Viti ialah saudara Saiful Hadi. Seterusnya diumumkan pemain-pemain yang mewakili pasukan SABC. Dimulakan dengan pemain jersey bernombor 4 Nurul Farhanim, pemain jersey bernombor 5 Nur Hidayah, pemain jersey bernombor 6 Malina Artika, jersey bernombor 7 Desdemona Mawas, jersey bernombor 9 Nur Adira, dan pemain jersey bernombor 10 Umi Amira. Mereka berjuang bagi pasukan SABC saudara Nur Izwan. Sekian. Thank you.
Kita akan berjumpa.